Kamu woi. Udah kamu udah. Apa? Kira ini kasihan. Kau yang kamu suruh bekerja sama. Kau sentral. So hi guys. Hi guys, and today we are playing Festival. Yeah, and for this time, it's just me and Asha. No, it's just us. Just us, okay? Playing this game. Hi. So we are playing in the farm. Farm kah? Macam dos lah. Farmnya. Tapi aku rasa berhenti kita main. Dos. Farmnya lebihnya kurang. Aman. Mana lah? Village. Dos je lah. Ya boleh. Ya takut deh. Aku lebih takut. Nah, ya lebih takut dos bandingan. Nak lihat deh. Let's go guys. Jom. So guys, we are playing Pacify. Kepada yang tak tahu Pacify, Pacify is a computer game where a girl is getting possessed. Is getting possessed. And we have to... Ya, actually ada lain, different. Macam, for ada satu room tu. Ya, macam ada seorang tu. This one girl is has been possessed. So we need to find dog and maka. Yeah. Untuk in order untuk kamu yang keluar daripada bayar petek tu. The farm one kamu yang perlu yang ada macam zombie lah. Oh zombie pasal kita masih baginya ayam beracun. Oh. And the third one is Ali Sihe. Ali Sihe tu kamu perlu bunuh patung juga tapi kamu perlu cucuknya juga. Ah. Ya susah gila. Ini better main rami-rami lah. Oh, ini better main rami. So, start. Let's get started. The first clue. Oh, Jeremy, handsome tak kau Jeremy? Aku nanya. Oh, puan. Oh. Jom. Seram ke game tu? Seram. Cuba tutup lampu. Tapi oh, wait. Aku takut Jeremy dua orang susah main game tu. Nak rendahkan kualiti sikit macam. Saya dah bunyi. Oh, tanjat boboi. Oh, kau lah. Laki depan, umpan belakang. Oh, yeah. Ambil. Macam mana nak ambil? Macam mana mau ambilnya? Ni ada hantu ke ya? Ni bilik bakar ya. Follow me. Kalau kau tersekat dalam ya. Situ lah. Oh. Oh, macam ada kunci oi. Oh, saya kunci dulu lah. Di atas lah. Ini dah. Basement key kat di bawah tak, Syah? If I'm... Oh, ya kah? If you are not mistaken, basement key is at this level. Tak ada pusing-pusing lo. Tentu belum ada hantu. Oh. I tried to save her, but I fail. I am giving up. Saya dah giving up. We will not give up, don't worry. Yes, we are not giving up. Terangga siapa give up lo. Oh, aku kembali ke original place. Lepas ku? Ya, aku masuk ke atas. Jom lah. Jom, aku tunggu ke tangga. Aku tunggu kau ke tangga. Jeremy, kau ni kat sini, Jeremy. On the way. Oh, aku dah ke atas. Okay. Welcome back to another top 10. Today we're going to be talking about the top 10 anime betrayals. Number 1. Oi, situ dulu oi. Potong merah. Oi, cari kunci situ. Aku rasa ada kunci di situ. Ini key eh. Hall key. Jom. Patung kau dekat kau. Patung kau ada pat. Kau belum apa-apa lagi. Ya, bau berjalan. Oh, tak. Yang hulky. Dalam tu. Oh, aku ada hulky juga. Dalam tu. Si, kau. Oi, yang agak. Lagi. Oh. Oh, yang agak kau, Jeremy, Brian, Joshua. Oh,
Dan patung kau Jeremy. Jeremy kan patung kau. Tapi. Apa? Jeremy, aku dengar bunyi. Kau dah patung lagi? Tuh, aku dah patung. Tuh, buka tuh. Jeremy, nyaga kaku, Jeremy! Oh, matches ambil. Tapi sudah, nya belum start ya. Nya belum. Kau kacaunya, baru nya lompat. Yaudah, aku kacaunya. Tapi jangan. Tanya balik terbang lah. Oh, mun kita kacau. Si cari basement kilo. Tuh, aku cari. Tunggunya terbang yang sangat seram. Jeremy ingin cimbuin. Jeremy. Kenapa belakang aku? Nyaga aku, Jeremy. Salah kau lah. Jeremy kunci dekat sini, Jeremy. Aku lagi cari lah, Tok. Kau tak eh? Kau kalah awal. Mestilah, weh. Aku terpangkap situ. Oh, dah datang dah sekali. Jeremy, aku terpangkap, Jeremy. Oh, ya, dia ada lagi kau, weh. Jeremy, aku terpangkap. Oh, dia tunggu dalam pintu. Pulangnya. Mesti nak terbang ya. Siapa Jeremy? Jeremy. Oh, Jeremy. Okay, jangan stuck, guys. Biarin. Botolnya. Dia kacak mukanya. Astagfirullahaladzim. Padangannya bila dia bergerak, aku cari. Oh, Dia tersangkut. Bagus lah, dia tersangkut. Oi. Hilang. Dia terlepas. Hilang aku ada ke situ. Mulaan kita. Jeremy naga aku, Jeremy Bryan. Dia kejar aku. Jeremy. Oh, ya tak? Ini ambil dah datang aku. Ini dah ambil. Ambil. Kini kau. Oh, boleh tekan ship lupa aku. Tak jumpa tak? Saya dah. Masalah. Oi. Ini kau tak? Ini kau. Kau agak. Ambil patokku. Lagi ke? Au. Kau ada lagi, oi, patok. Ni kau. Ki siapa tu? Okay, tok hallway. Jeremy. Apa? Ki. Bukan ki, ya, bukan. Sini, oi. Sini aku cuba kunci ke mana kau. Sini aku cuba kunci. Cuba nangkat ke YouTube. Sini yang saya tak jumpa. Lalu nangkat YouTube. Cheating. Sudah etik ki. Kau dah etik ki sini. Eh. Oh, aku terkeluar. Is it close my line? So guys, we can't play together. Iya, cah baru je. Okay, jadi kita play. Start ya. Kita lalu, kita lalu. Okay, let's get started. Tengok orang pun boleh. Mau sini, Mak. Sombong. Sombong yang baru. So round 2, because tadi we can't seem to find the key. The key is very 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 difficult to find. Like my love. I. Ew, this is so cringe. Apa? Yongon tua. Tangan aku. Yeah, aku Kim Kardashian West. Dah jom masuk cari kuali kita tu. Ya Allah. Baca. I don't know what happened to her. Sudah, ambil pen terus.
She doh. Eh, tak boleh mak-mak tu tak? Kuali-kuali. Oh, air kali hijau. Di sini ni apa? Weh, ni dah sampai dah, Kim Min. Belum lagi, kita belum buka park. Eh, ambil ayam weh. Belum lagi, ayi. Cari kunci lo. Kau tu tengah danang ambil ayam. Apa main duduk lah? Lupa aku. Oh my god. Apa kau pula naik atas ya? Ayi cari barang lo ayi. Cari barang contoh lah. Hello. Eh apa patung tu? Untuk apa patungnya? Untuk apa patung tu Jeremy? Oh ya, kau perlu ungkah dekat church. Oh lepas tu kita boleh heal lah. Oh. Sempat. Wah, tengok juga. Tengok lagu ya? Let's go president. Weh, pergi ke church, woy. Belum pergi air. Tangan dah nak pergi church. Kau tak pergi church kaya nampak. Sapat, ni dari dalam. Eh, tak. Belum masuk ke dalam. Sekarang, kita perlu buka the bar. We need to release beban tu. Ambil oil. Ambil kumpul kat sana. Cepat ayamku. Kau ambil racun, aku ambil ayam boleh? This is getting too serious. Racun ayon, ayon. Okay. Wait, aku dah ada ayam beracun untuknya. Cepat. Wait, let me find a chicken first. Then we will... Gila-gila ya, no? Kau ambil ayam, aku ambil racun. Kau ambil racun, kau ambil ayam, gila-gila lah kita. Kolam. Ini ni Karen te. Oh ini Karen. Belum rilis kan ya? Belum masih ya. Ini dalam ni ke? Oh. Wow! Ti, kau tu sebagai awal-awal. Ini ya. Ini ada makan ayam kau. Kah? Belum. Ceda. Ini makan ayam kosong ah. Beri-berinya, berinya. Oh, makan ayam tu. Ah, makan. Azat, Azat. Jeremy, ambil racun Jeremy. Dah. Aju, kita wakennya lagi, aju. Waken. On Zawi, on Zawi. Oi, Karen. Tutup kau. Okay, aku ambil. Woi. Budak. Apa? Kena jenis kasih ya. Kau dah, pada wakil. Oi, Karen. Lu jadi zombie. Karen, Karen, stop Karen. Lo, pagi lah jadi minum. Pagi. Kau yang. Kamu semua bekerja sama. Kau. Sedar. Sudah naik ter. Okay lah, Josh Nun. Kau dah ada, aku buka patungnya. Dah. Sini, Karen di kaku. Nih, sedar ya kau. Jangan kau main dulu Jeremy. Laju bodoh. Takut tu, kau main dulu. Pergi test tolong. Siapa lah Jeremy? Sabar, kau nue. Ile. Aku kan test ya tu, nunggu kau eh. Dia perlukan blast from our father. Ya woy, kata ketek tu eh. Weh, laju. Kau lah, aku nunggu dulu tadi laju. Oh ya kak. Ni kau tak? Okay, malam dah. Bismillahirrahmanirrahim. Dah kah? Dah. Isi macam masih. Jam. Okay, aku tunggu kawan. Lepas ayam. Kedan dalam ya. Kedan dalam ya. Aku dah pernah keren dalamnya. Pergi cuci balik. Aduh. Aku mama agak jerumit. Kena ngekeren dah masuk dalam dah. Ni dah lah masuk. Ciao.
terus malah pop. Oh. Jiju. Okay, kalau si ekor aku siapa? Kau malah berpucang aku. Ah, aku tahu, aku tahu. Hulunya depan kau, depan kau, depan kau ada ayam. Depan kau. Ya. Ya, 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 ya. Oi, keluar ke kau. Berilah kau lah, kau ada ayam. Kau bagi ayamnya ke. Siapa beri je? Ya, akan kuatkan ayamnya. Tahu sih, ya boleh kumpul dulu. Ayamnya dah mati. Ayah kau kan boleh lari kan? Sedah, ayam hidup tak boleh mati. Okey, okey, okey. Ayam hidup tak boleh mati. Ayam hidup tak boleh gerak. Ayah, aku kaya, ayam, aku kaya ayam situ ah. Ujung jua. Kacang ni mana? Troli tu, troli tu. Ni boleh kaya ni? Sedah, angkat luar sah. Jadi minyak dekat aku kau. Jangan. Ni ayam kau tek. Aku sedah ayam ku kat tepi ah. Oh, saya cacat. Kau bosan untuk kedua. Kenapa air? Oh. Apa ya? Saya mati. Bukan mati, saya cuma disable. Apa? Disable. Jom, jom cari ayam. Oh, aku masih ya. Masuk lo kau, aku belum hilir. Kau terus kejap nak kau baca doa. Bismillah, tak apa sedang kah? Dah iya. Belum. Kau gitu tu. Kau siapa tu? Cuba kau keluar dulu. Kau keluar dulu. Siapa? Masih. Okay, okay. Masuk kali. Stress. Wow. Oi, wah. Antonia. Oi, macam ni nak boleh masuk? Cini antum boleh masuk. Everyone is too weak to continue. Kak, ya? Game over. Oi, game over. Oi, selimut aku. Aku mati duduk. Ya, pada. Lalu bongang lah, ya. Ha. So, my friends here. Oi, nasi bata aku ni. Kenapa tu? Ada siapa? Thank you very much. Berlupa lah, apa yang ingin. Oh my god. So that's all for today, guys. We can't play with two people because two people is just even four people is susah. So tired. Apa target dua people nak? So that's all, guys. Thank you. Good night.